Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dalam video ni saya akan tunjukkan macam mana kita nak selesaikan contoh yang telah kita cuba buat dalam kelas untuk model formulation untuk linear programming bagi kes Beaver Creek company ni. Okey, so ini adalah soalannya. Okay. Kalau kita boleh baca kat sini, Beaver Creek Company, Pottery Company, employ skilled artisans to produce clay and mugs. So, each clay and mugs require two resources, which is clay and labor. Okay, dan soalan ni nak tahu, how many bowls and mugs to produce in order to maximize the profit. Okay, in order to maximize the profit. Itu adalah soalannya. Kemudian kita ada beberapa maklumat yang diberikan kepada kita. Contoh kat sini, each bowl memerlukan 1 hour of labor dan 4 pounds of clay, dan profit for each bowl adalah 40. Dan untuk mug pula memerlukan 2 hours of labor, 3 pounds of clay, dan profit untuk setiap mug adalah 50. So kita nak tahu how many bowls and mug should be produced to maximize the profit. How many bowls and mugs to produce to maximize the profit. Dan given kita punya constraint adalah untuk labor per day hanya 40 saja, dan untuk clay hanya ada 120 pound. Macam mana kita nak selesaikan masalah ini menggunakan linear programming. So of course bila nak selesaikan masalah ni, pertama kita kena formulate model dulu. Formulate model. In order to formulate the model, bila kita kata tentang model saja, dia ada 3 perkara yang perlu kita ada. Decision variable, yang kedua objective function, dan yang ketiga constraint equation. Perlu ada ketiga-tiga perkara ini, barulah lengkap kita punya LP model. So yang pertama adalah decision variable. Decision variable. So decision variable ni basically kita akan tengok apa yang kita nak decision yang kita nak buat tadi. So kalau soalan ni tadi, decision dia adalah dia nak tahu how many quantity of bowls and mugs to be produced. Ini adalah dia punya decision yang kita nak buat. So kat sini kita kena bagi nama untuk ataupun nama variable ni untuk bowls and mug. So boleh guna sama ada A or B ataupun X1 or X2 ataupun any abjad untuk represent bowls and mugs. So contoh let's say dalam kes ni saya bagi X1 and X2. So X1 equal to quantity of bowls to be produce, and X2 saya kat sini adalah quantity of mugs to be produced. Dan satu lagi adalah kita namakan satu lagi variable kita sebagai Z. So dalam syllabus kita ni, untuk linear programming ni, Z ni boleh jadi dua, sama ada profit ataupun cost, bergantung pada soalan. Jadi kalau untuk kes ni, Z kita adalah profit. Macam mana kita nak tahu? Sebab tadi dalam soalan tadi dia kata dia nak
berapakah quantity of bowls and mugs to be produced, so that kita dapat profit yang paling maksimum. So Z kita dalam kes ni adalah profit. Okey, jadi tadi dah selesai step pertama, iaitu kita tuliskan decision variable. Yang kedua adalah kita perlu tuliskan kita punya objective function. Okey. Untuk objective function ni dalam linear programming untuk silibus yang kita belajar, bila cakap objektif hanya ada dua benda. Okey, nak max or min. Kalau nak max apa? Max of course lah profit. Kalau min apa? Min adalah cost lah, nak minimumkan cost. So untuk soalan kita tadi, apa kita punya objektif adalah dia kata nak maximizekan profit. So macam mana bentuk objective function kita? Okay, max Z. Okay, Z tadi kita dah define dia sebagai profit. Max Z equal to, okay, look at kita punya table tadi. Ini adalah table information kita. Di manakah dalam table ni maklumat tentang profit? Okay, so kita boleh nampak maklumat pada profit pada sini kat sini. Profit untuk setiap bowl yang kita namakan dia X1 tadi. Okay, profit untuk bowl adalah 40 seunit. Profit untuk mug adalah 50 1 unit. Jadi macam mana objective function kita? Okay, max Z equal to 40 X1 plus 50 X2. Okay, kat sini 40 and 50. 40 for bowl and 50 for mug. So 40x1 and 50x2. Okay, sebab itulah kita punya objective function kita akan jadi max Z equal to 40x1 plus 50x2. So selesailah kita punya step yang kedua, iaitu menulis kita punya objective function. Okay, untuk step yang terakhir adalah kita nak tulis constraint equation. Baik, constraint equation. Dalam soalan kita tadi, ada berapa constraint yang terlibat? Okay. Constraint ni biasanya dia adalah resources ataupun raw material yang biasanya boleh jadi kepada constraint ni lah. Okay. So, kalau kat sini, constraint kita hanya ada dua, right? Iaitu labor dan clay. Okay. Dua sahaja. Jadi, basically, kita punya constraint equation ni berdasarkan berapa jumlah resources atau jumlah constraint yang ada lah. Okay. So, kalau kita tengok yang pertama kat sini. Okay. Constraint equation pertama tadi, yang ini iaitu hour. Okay. Hour. Yang mana dalam soalan ni telah dituliskan untuk kita. Maximum hours yang ada adalah hanya 40. 40. Kat sini 40. Maximum clay yang ada adalah 120. So macam mana kita nak ambil maklumat daripada table ni dan buat constraint equation kita. Okay. So dia akan jadi constraint equation yang pertama adalah untuk labor ni hour tadi. Macam mana bentuk dia? 1 x1 plus 2 x2 less than or equal to 40. Dia akan jadi 1 x1 plus 2 x2 less than or equal to 40. Okay, yang kedua adalah clay. Okay, clay. Constraint equation kedua, berapa clay? 4 x1 plus 3 x2 less than or equal to 120. Kenapa kita guna sign less than or equal to? Sebab kita hanya boleh hasilkan jumlah produk, okay, dengan menggunakan paling banyak, kalau hour 40, paling banyak 120. Okay, sebab ini adalah restriction ataupun constraint kita lah. Kita tak boleh hasilkan jumlah produk yang terpaksa menggunakan lebih daripada 40 jam ataupun lebih daripada 120 pound ni. Okay, so itulah maksud dia less than or equal to ni. Okay, belum selesai lagi. Okay, ini adalah dua constraint equation berdasarkan dua constraint yang kita ada. Tapi kita perlu lagi tambah. Apa dia? Kita kena bagi tahu bahawa x1, x2
greater than or equal to 0. Apa maksud x1 and x2 greater than or equal to 0? Sebab x1 dan x2 ni adalah quantity tadi kan. So quantity cannot be negative. Okay, sebab itu kita gunakan, kita define dia x1 dan x2 kena, quantity ni kena lebih besar ataupun sama dengan kosong. So ini adalah constraint equation kita yang akan menyelesaikan step ketiga kita dalam membina LP model. Okay, so secara keseluruhannya macam mana bentuk kita punya model ni secara lengkapnya. Okay, pertama kena ada, okay, 3 ni adalah yang step pertama tadi, iaitu decision variable. Okay, decision variable kita x1 equal to quantity of bowls to be produced, x2 adalah quantity of marks to be produced, okay, dan z adalah profit. Okay, kemudian yang kedua kita ada objective function. Okay, macam mana bentuk objective function kita? Max z, because case ni dia nak maksimumkan profit, equal to 40x1 and plus 50x2. Okay, dan yang ketiga st, subject to kita punya constraint equation. Okay, first constraint ni adalah untuk label tadi. Okay, ini adalah constraint untuk clay, okay, pound of clay. Dan yang ketiga ni adalah constraint untuk x1 and x2, quantity of x1 and x2. Jadi macam ni lah bila dikatakan linear programming model untuk case ni, macam ni lah bentuk dia. Kesemua ketiga-tiga elemen ni, okay, decision variable, objective function dan constraint equation ni perlu ada, barulah lengkap kita punya LP model untuk case maximization. Okay, itu saja untuk linear programming model. Seterusnya kita akan tengok macam mana nak menyelesaikan masalah ini menggunakan graphical solution. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.